selepas berjaya meraih pelaburan yang diluluskan bernilai RM132.6 bilion pada separuh pertama 2023, Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI menjangka mencatat pertumbuhan lebih kukuh pada separuh kedua 2023. Menterinya Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata ia bersama 60.3% daripada sasaran tahunan pihaknya. Pencapaian ini, ujar beliau, hampir mencerminkan purata 10 tahun iaitu RM222.6 bilion sekaligus menunjukkan usaha konsisten MITI dalam menarik pelaburan berkualiti dan memacu pertumbuhan ekonomi. Untuk 6 bulan pertama tahun ini, Malaysia telah menarik sejumlah RM132.6 bilion bersamaan $28.4 bilion Amerika pelaburan yang diluluskan dalam sektor perkhidmatan, pembuatan dan utama yang melibatkan 2,651 projek dari Januari hingga Jun 2023 dan dijangka mewujudkan 51,853 peluang pekerjaan di negara ini. Menurut Tengku Zafrul, pelaburan itu adalah tanda keyakinan terhadap ekonomi Malaysia dan apa yang ditawarkan kepada pelabur termasuk kerajaan yang menyokong dan membangunkan dasar pro-perniagaan dan terus meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan di Malaysia. Selain itu, Malaysia juga merupakan hub yang dipercayai untuk ekosistem, rantaian bekalan, modal dan bakat, aliran barangan dan data serta keupayaan inovasi yang semakin meningkat. Tengku Zafrul turut menambah, walaupun permintaan global perlahan dan persekitaran kadar faedah yang lebih tinggi dalam pasaran utama, Malaysia berjaya menarik jumlah pelaburan yang diluluskan kira-kira hampir sama pada separuh pertama 2023 tahun ke tahun, mencerminkan keyakinan terhadap prospek pertumbuhan ekonomi negara. Terutamanya pelaburan domestik langsung yang meningkat 58% dan mewakili lebih 52% daripada pelaburan yang diluluskan sekaligus mencerminkan keyakinan yang jelas terhadap dasar ekonomi madani. Jumlah pelaburan yang diluluskan juga bakal mewujudkan sekurang-kurangnya 50,000 pekerjaan untuk rakyat Malaysia. Memandangkan pelbagai rantaian bekalan global beralih ke Asia, matlamat utama MITI kini ialah meletakkan Malaysia sebagai hub serantau bagi kedua-dua syarikat antarabangsa dan usahawan yang ingin mengembangkan jejak mereka di Asia. Pelaburan langsung domestik DDI menyumbang 52.2% daripada jumlah pelaburan yang diluluskan atau RM69.3 bilion atau $14.8 bilion Amerika dipacu oleh pelaburan dalam sektor perkhidmatan khususnya hartanah dan sektor utama. Beliau berkata MITI dan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MAIDA kekal teguh dalam komitmen mereka untuk mencapai gabungan seimbang pelaburan langsung asing FDI dan DDI. Keseimbangan ini jelas ditunjukkan dalam jumlah FDI yang menyumbang 47.8% atau RM63.3 bilion bersamaan $13.6 bilion Amerika kepada pelaburan yang diluluskan. Sumber FDI negara datang dari Singapura dengan pelaburan yang diluluskan berjumlah RM13.7 bilion atau $2.9 bilion Amerika, diikuti Jepun RM9.1 bilion, Belanda RM9 bilion, China RM8.4 bilion dan British Virgin Islands RM7.1 bilion. Lima negeri telah merekodkan pelaburan diluluskan yang ketara iaitu wilayah Persekutuan Kuala Lumpur RM31.7 bilion, Selangor RM29.7 bilion, Kedah RM14.6 bilion, Johor RM14.2 bilion dan Sabah RM9 bilion. Apabila digabungkan, kelima-lima negeri itu menyumbang kepada 74.9% daripada jumlah pelaburan yang diluluskan.